Pejabat awam yang enggan memberi kerjasama menerima vaksin COVID-19 boleh dikenakan tindakan tata tertib. Tegas Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali, mereka perlu patuh berkeliling dikeluarkan Jabatan Perkhidmatan Awam JPA. Menyuruh pada semua pejabat awam untuk memberikan kerjasama untuk memastikan diri mereka divaksinasi lah. Kesemua negeri bila telah mencapai tahap fasa 4 nanti, pejabat akan dibuka sepenuhnya. Dan untuk mengelakkan ketidakselesaan lah, sebab bila tidak divaksin mereka akan nanti datang ke pejabat akan memberikan kesan anggapan negatif pada mereka yang telah divaksin. Berdasarkan pekeliling JPA, pejabat awam perlu melengkapkan vaksinasi masing-masing sebelum 1 November.